Mampus kalian. Wah. Mampus kalian, aku suka ikan. Ah, mampus kau. Mati kau. Kau kenapa naik atas, ya Allah? Turun. Dai. Turun. Turunlah. Gob. Wei kontol. Wei ada ikan juga. Wei bahaya. Ini. Tak mati. Ah, padai muka kena bunuh. Padai muka. Haha, dah kawasan dah tak boleh masuk. Ah, padai muka mu mati, bunuh diri. Kat atas tu mana boleh berdiri dalam lama, dia ada limit. Ah, kena tak kena safe zone. Ah, kena red zone. Ah, ada limit padai muka. Padai muka hang. Dan ni zaman tadi.